Atu musyahadah. Eh, bila nak dapat musyahadah ni? Jangan duk koya-koya, duk kedai kopi boleh dapat musyahadah, jangan. Reti ni. Orang yang nak dapat musyahadah ni mesti dia mujahadah. Ah. Nak dapat musyahadah mesti mujahadah. Nah, mujahadah, muraqabah, musyahadah, mahabbah. Ah. Nah, mujahadah, muraqabah, musyahadah. Nah itu ni, mukasyafah, mura apa mahabbah. Pak lima belaka. Belum nak pergi ke musyahadah tu mujahadah dulu. Nah, bagaimana kalau tak semayang nak dapat musyahadah? Penipu. Nah, duduk kedai kopi hari-hari tak pernah mari masjid, eh musyahadah dia. Itu penipu orang panggil. Nah, kenapa? Karena nak dapat musyahadah mesti mujahadah. Man zayyana zahirahu bil mujahadati hassanallah sarairahu. Nah, sarairahu bil musyahadati. Nah, man zayyana, siapa-siapa yang menghiasi zahirahu, zahir dia tu bil mujahadati, dengan bermujahadah, bersusah payah. Semayang zuhur tak tinggal, semayang asar tak tinggal, semayang maghrib tak tinggal, semayang subuh tak tinggal. Ha? Penat bagaimanapun bekerja tetap akan mendirikan semayang. Ha? Siapa dia menghiaskan mujahadah pada zahir tubuh badan jasmani dia, hassanallah, Allah Ta'ala akan mencantikkan sarairahu, batin hati dia, bil musyahadati, dengan musyahadah nampak af'al asma' dan sifat Allah. Katanya siapa? Ra'isus Sufi Syekh Junid Al-Baghdadi qaddasallahu sirrah. Ah, makna kena mujahadah. Nah, tiba-tiba dia tak semayah tapi musyahadah. Penipu. Nah, mari di mana tak semayah boleh musyahadah? Bila orang tanya dia, kenapa Syekh tak semayang? Dia jawab, semayang itu senaman jasmani kamu. Oh, sedap ayat ni. Nah, ayat tu memang sedap semua. Boleh letak ajinomoto, nanti ni garis sikit, gula sikit, sedap kita dengar. Sembahyang itu senaman jasmani kamu. Jasmani kamu akan jadi makanan bagi ulat cacing dalam kubur kamu. Yang bertemu dengan Tuhanmu ialah rohmu, maka sucikan rohmu. Sedap. Ambo siapa ingat ayat tu? Ingat pak ambo, ini bahaya ni. Ni orang-orang tarekat yang sesat. Ia menyebabkan orang beginilah majlis fatwa mengharamkan kitab-kitab tasawuf. Nah, sehari dua ni gagal dalam Facebook. Dia letak gambar, banner, iklan. Nah, Al-Fadhil Ustaz Muhadejo. Amba pun ada sekali. Lepas letak keratan majlis fatwa kebangsaan mengharamkan pengajian kitab Durrun Nafis, Hidayatus Salikin, nah, Sirul Asra, Kashful Asra, kitab Hikam Ibn Atta'illah. Ayat tengok. Nah. Nah, kenapa asatizah ustaz-ustaz ni degil keras kepala ni dia kata? Majlis fatwa telah mengharamkan kitab ni. Kenapa masih mengajar di masjid-masjid? Ini orang bengong. Nah, majlis fatwa mengharamkan itu bukan kerana kitab tu sesat. Nah, kitab tu betul. Hidayatul Salikin ni ambil daripada Bidayatul Hidayah karangan Imamul Ghazali. Kalau sesak apa Sir Salikin, Hidayatul Salikin, sesak katik Bidayatul Hidayah, sesak jugalah Imam Ghazali. Siapa dia berani kata Imam Ghazali sesak? Akak tangan. Nah, melainkan popok tu dah panggil Imam Ghazali Ghazali. Ghazali dalam kitab Ihya'nya banyak hadis-hadis maudhu'. Ghazali tu. Nah. Ah, tu eh CJ bahasa Arab Jordan tu nama lain dengan nama hak sebenar. CJ siapa? Tak tahu dia rembak boleh jadi mufti dia ni. Ha. Allah, Allah Allah, tapi panggil Imam Ghazali Ghazali. Oh, hebat awak. Nah, Al-Imam Ghazali sebelum dapat Al-Imam Hujjatul Islam. Nak dapat gelaran Al-Hujjah ni 300 ribu hadis. Matan serta sanad. Nah, an syaikhi an siapa ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mesti kena ingat. Nah, belum pada tu Al-Hafiz. Al-Hafiz 100 ribu hadis. Bukan hafal Quran Al-Hafiz ni. Zaman dulu. Sekarang Al-Hafiz hafal Quran. Zaman dulu Al-Hafiz ialah hafal hadis. Berapa? 100 ribu hadis.